sebenarnya tengah berlaku ialah pemain-pemain tengah warm up. Player belum dipanggil lagi. Nak tengok suasana tu, penonton-penonton tu ramai sebenarnya. Sekarang banyak je. Ramai je. Cuma dekat TV Thailand sekarang ni tengah siarkan wanita kuadran tengah main. Padahal tu dah main tadi dah. Tapi dia siarkan tradition live. So mungkin kena tunggu raja datang ke apa, tak tahulah. Maka kita sabarlah kejap. Sabar. Alright guys.